Kita makan apa? Oh, ni dah Mak Jan. Ha, tahu tak? Ya, ni Mak Jan. Ha? Oh, Mak Jan. Mak Jan bawa boyfriend. Mak Jan lah. Makan, makan. Ha, Jan budak mau nampak tak apa. Ada dia kat depan. Ha, ni Mak Jan dulu. Min perambat dia. Oh, ada boyfriend ni. Bawa boyfriend ni. Mak Jan buat boyfriend ni. Mak Jan ni anak bersepah ni. Oh, Yin. Tu boyfriend Mak. Boyfriend Mak Jan ni. Shh, makan diam-diam. Ambil kena air, Mak. Umat kau ayam jatuh tumpah. Allah, sorry, sorry, sorry. Tak. Sorry. Ha, makan. Oh, Mak Jan suka yang ni. Dah. Mak, minum. Makan. Dah lari dah. Eish, Mama pergi air penuh sangat tadi. Dah lari seorang tu tak nak makan dah. Penuh sangat. Dah tak nak makan. Makan. Ha, makan. Tang balik dia makan. Alah, terperanjat sikit. Kurusnya badan kau. Pak Tam tak ada. Ni Min tak nampak ni. Ni kalau Min nampak, Min perambat dia orang ni. Tengok ada Oyen tu. Hei. Macam nak pergi mana? Jangan masuk. Kan hari tu dah kena perambat dengan Min. Dah, jangan masuk. Min ada kat depan. Jangan. Min ada kat depan, nanti Min pukul. Jangan. Min ada kat depan. Jangan. Nanti Min. Nanti Min marah. Dah. Okay. Dah. Okay, duduk bawah. Okay. Makan. Ya, Oyin. Ha, ni dah Mak Jan. Lupa kan. Bye. Jangan. Nanti Min ada kat luar. Tak boleh. Mak Jan macam tu.